Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Secara ringkas, terdapat 3 peribahasa untuk menggambarkan pengampunan untuk banduan Najib Abdul Razak. Mungkin anda boleh tokok lagi peribahasa yang juga sesuai. Yang nombor 1. Pengampunan Najib ibarat hangat-hangat tai ayam. Mengapa pula? Okey. Pengampunan ini bukan pengampunan yang sepenuhnya. Pengampunan ini hanya separuh saja, secotet saja. Pengampunan yang tidak sepenuh ini telah kecewakan keluarga Najib kerana ia tidak dapat dibebaskan serta-merta. Anak perempuan Najib anggap yang beliau tidak bersalah. Penyokong Najib juga sedih. Sebaliknya, pengampunan separuh ini telah buat rakyat marah. Rakyat Malaysia kecewa kerana si perompak negara ini dan kleptokrat yang memalukan nama baik Malaysia dapat diskaun hukumannya. Jikalau anda kena hukuman, anda ingat pihak berkuasa murah hati ke nak beri anda diskaun hukuman? Tidak kan? Keputusan ampun yang hangat-hangat tai ayam ini macam mau ambil hati semua orang tetapi akhirnya tidak menggembirakan sesiapa pun. They want to please everybody and in the end they don't please anyone. Yang nombor kedua, peribahasa yang kedua. Keputusan lembaga pengampunan ini sebagai tikus membaiki labu. Sudah tentu lembaga pengampunan tidak setuju dengan reaksi rakyat. Tetapi mereka mesti sedar bahawa kita ni dalam abad yang ke-21, bukan lagi kurun 14-puluhan. Lagi satu, rakyat bukan bodoh. Rakyat bukan pak turut. Menteri Komunikasi kata kita tak patut bincang dalam social media. Dan Perdana Menteri Anwar Ibrahim pula kata kita mesti hormat keputusan lembaga pengampunan ini. Fahmi Fazil mesti sedar kita ni bukan kayu tunggui. Rakyat ada perasaan. Kita juga yang akan bayar hutang negara akibat jenayah Najib. Anwar juga mesti ditegur. Adakah ahli politik dan orang elit hormat kehendak dan hak-hak rakyat biasa? Keputusan lembaga telah memalukan nama baik Malaysia seluruh dunia. Sistem keadilan Malaysia ni sudah lingkup. Lain kali, jangan nak janji nak membanteraskan rasuah. Orang miskin dan rakyat biasa macam anda dan saya wajib dikena hukuman mengikut undang-undang sepenuhnya. Tetapi orang yang kaya dan orang yang elit dan yang berpangkat menerima layanan yang istimewa dan tidak perlu ikut hukuman yang dikenakan ke atas rakyat biasa. Rakyat terpaksa terima sistem keadilan 2 darjat. Dalam sekelip mata saja, lembaga pengampunan ini bertindak macam mereka ni lebih bijak pandai dari hakim-hakim negara Malaysia dalam perihal undang-undang. Najib didapati salah oleh 3 mahkamah. Mahkamah Tinggi, Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan, iaitu mahkamah yang tertinggi di Malaysia. Mahkamah Persekutuan dipengerusikan Ketua Hakim Negara dan Tengku Maimun Tuan Mat telah kekalkan keputusan kedua-dua Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rayuan. Kesemuanya, 9 hakim telah terlibat. Proses kes dan rayuan Najib ni telah ambil masa 6 tahun, saya ingat. Belanjanya mungkin beratus-ratus juta ringgit. Ni duit rakyat ni. Kes Najib ni bukan saja makan masa beribu-ribu jam peguam. Masa hakim, masa pembantu mahkamah, penyelidik mahkamah, polis, saksi, wartawan Malaysia dan juga wartawan antarabangsa, pihak security guard,
traffic polis, pekerja awam, pekerja pejabat peguam dan jangan lupa ya, gaji, bayaran overtime dan juga allowance dan kos pergi balik ke semua mereka yang terlibat. Termasuk saksi ya. Tetapi dengan pengumuman semalam oleh lembaga pengampunan, seolah-olah ni mereka menghina kaum perhakiman kita. Ya, they are insulting our judiciary. Mereka juga telah menghina rakyat Malaysia, menghina proses keadilan negara dan membazir wang yang berjuta-juta ringgit. Wang rakyat juga ya. Jadi, apa hal ni lembaga pengampunan? Rakyat lebih faham antara betul dan salah. It seems that the citizens of the country know better about what is right and what is wrong. They know how to differentiate it. Lagi satu, lembaga pengampunan bertindak macam mereka pengurus lembaga mega mall shopping complex. Mereka beri diskaun pula hukuman penjara dan diskaun wang denda yang telah ditetapkan oleh hakim ke atas Najib. Ini bukan Merdeka Mega Sale ataupun 2.2 cheap sale. Mana maruah lembaga kita ni? Bila kita siasat dengan betul, lembaga pengampunan telah lewat buat pengumuman ampunan Najib kerana mereka didakwa lumpuh kerana takut tindak balas orang ramai. I think they were paralysed with fear of the rakyat. Tetapi mereka tak fikir tindak balas komuniti antarabangsa, juga tindak balas pasaran kewangan. Ekonomi negara mesti dibangunkan, tetapi keputusan ampun menunjukkan yang sistem keadilan Malaysia tidak boleh dipercayai. Lembaga telah lebih pentingkan kehendak si banduan Najib. Tentu sekali keputusan ini akan menakutkan pelabur asing. Dan peribahasa yang ketiga, lembaga pengampunan tak ikut pengajaran penting iaitu berfikir sebelum berkata, berunding sebelum dibuat. Sebarang percubaan untuk mengampuni Najib atau meringankan hukumannya menunjukkan penghinaan terhadap perlembagaan negara kita dan tidak menghormati sistem keadilan dan kedaulatan undang-undang. Ini seperti melempangkan muka masyarakat. Najib bukan banduan biasa tetapi seorang megalomaniac yang membawa negara bertekuk lutut dengan bantuan pembantunya si Jolo yang masih bebas. The country, the nation, Malaysia was brought to its knees by the actions of Najib and Jolo. Kemudaratan kepada demokrasi kita akan menjadi teruk. Kepercayaan dan keyakinan kita terhadap institusi beraja, badan kehakiman dan pihak berkuasa akan merudum. Adakah Najib pernah menunjukkan ia kesal atas kelakuannya? Tidak. Adakah dia bertobat ataupun nak minta maaf kerana mencuri wang rakyat? Tidak langsung. Dia sedar bahawa untuk menyatakan kekesalan dan rasa malu adalah pengakuan yang ia bersalah. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.